Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan, kita mulakan sesi ini dengan Al-Fatihah dan selawat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وقدره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Jadi sesi kali ini kita nak bincang balik tentang molekul isyarat redox, redox signaling molecule dalam botol biru itulah botol biru. So supplement redox signaling molecule, supplement air minuman redox. So kita nak deep lagi untuk memahami perkara ini supaya kita dapat faham, kita dapat amal lah kan, dapat kita share pada kawan-kawan kita lah untuk membantu insya-Allah. Jadi sukalah kami nak buat disclaimer bahawa minuman suplemen Asia Redox ni bukanlah sebagai ubat, bukanlah sebagai ubat untuk merawat penyakit. Dia hanyalah satu molekul isyarat untuk meningkatkan, mengoptimalkan fungsi sel, mengoptimalkan, mencapai homeostasis, untuk fungsi sel yang normal, yang optimal. Itu saja. Okey, baik. Jadi kita dah tahu dalam botol biru ni, botol biru air Asia Redox ni, nanti saya ambil Okey. Kita dah tahu dalam botol biru ni iaitu suplemen air minuman redox, redox signaling molecule yang ada dalam botol biru ni, dalam air minuman ni, dan juga yang ada dalam Renew 28 ni, Renew 28 gel atau gel Renew 28, ada molekul yang aktif iaitu molekul signaling redox molecule, molekul isyarat redox. Okey. Dia tak ada benda lain, hanya ada bahan aktif redox signaling molecule, molekul isyarat redox. Bila air ni kita minum, kita kemam dalam mulut kan, kita gerak-gerakkan air dalam rongga mulut kita secara menyeluruhlah, sublingual bawah lidah, dekat gusi kiri kanan semualah, dia akan diserap dalam sel kan. Lepas 30 saat atau 60 saat kita akan telan, dia akan terus diserap melalui saluran makanan kita, esophagus, dan masuk dalam perut, dia pun diserap masuk dalam darah kita. Okey. Dan dia akan absorb ke dalam sel dengan cepat sebab molekul ni sangat halus. Molekul ni sangat halus. Molekul yang larut dalam air ni kan, macam air garam, sangat halus. Jadi sangat mudah diserap dalam sel, dalam mungkin dalam masa beberapa saat. Jadi molekul redox, molekul redox ataupun molekul redox maksudnya reduction oxidation. So dalam botol ni ada molekul pengoksida dan molekul penurun. Bahasa Melayu dia oksidan molekul
bahasa orang putihnya oksiden ataupun molekul pengoksida. Molekul oksiden molekul atau molekul pengoksida, dan juga molekul penurun ataupun molekul reductant dan oksiden dan reductant. Jadi molekul redox tu adalah oksiden dan reductant, kan? Molekul oksiden dan reductant. Molekul ni yang initiate, yang menggerakkan fungsi sel bila dia diserap dalam sel. Jadi molekul oksiden dia akan menyebabkan molekul lain menjadi teroksida dengan dia bila dia ambil elektron daripada molekul lain. Dia ambil dan dimasuk dalam molekul dia sendirilah. Jadi molekul oksiden akan terturun, molekul lain tu akan teroksida. Begitu. Jadi molekul penurun pula dia akan menderma elektron kepada molekul yang lain. Molekul lain dalam sel kita tu dia akan menurunkan molekul lain, maksudnya dia menderma elektron kepada molekul lain. Molekul oksiden dia mengambil elektron daripada molekul lain. So dia punya kesimpulannya ada berlaku perpindahan elektron dari satu molekul ke molekul lain. Itu dia punya prinsip dia, perpindahan elektron dari satu molekul ke molekul yang lain, yang dimulakan oleh molekul redox ni, oksiden dan reductant dalam botol biru ni. Sebab tu dia boleh, macam mana dia merangsang komunikasi sel, sebab ada reductant dan oksiden yang menyebabkan proses perpindahan elektron pada sel kita. Molekul-molekul dalam sel kita. Itu yang menyebabkan yang memulakan, yang menyebabkan, yang stimulate komunikasi sel untuk melakukan fungsi-fungsi sel, untuk memelihara sel, melindungi sel, memperbaiki sel yang rosak, memperbaharui sel-sel yang baru, rejuvenate ataupun regenerate sel-sel yang baru, dan juga restore atau memelihara, mengembalikan fungsi sel yang optimal dalam keadaan yang seimbang, homeostasis. So ini fungsi molekul redox, oksiden, reductant dan oksiden dalam ni. Baru kita nampak jelas. So fungsi molekul redox ni untuk switch on proses melindungi, memperbaiki, memperbaharui sel-sel yang rosak, sel-sel yang mati, memperbaiki tadi sel yang rosak, DNA yang rosak lah, kan? Memperbaharui sel-sel rosak, sel mati, dan juga mengembalikan fungsi sel yang optimal, yang seimbang dalam keadaan homeostasis, supaya kita punya sel-sel dalam tisu dalam organ kita, dalam sistem, dan sistem-sistem kita dalam satu tubuh ni jadi sihat dan kuat. Ada reverse balik masalah-masalah kesihatan. Mana-mana masalah yang berlaku di organ-organ sel-sel yang tertentu, dia dapat reverse dengan cara ini, dengan cara switch on, initiate komunikasi sel. Itu dia punya fungsi molekul redox. So kita tahu ada juga molekul isyarat yang lain, molekul protein-protein yang lain, yang menggerakkan fungsi sistem imun, yang menggerakkan fungsi inflammatory untuk repair, untuk lawan patogen, bakteria, virus patogen, kan? Ada molekul protein, hormon-hormon, itu semua molekul isyarat. Neurotransmitter untuk fungsi saraf, itu pun molekul isyarat. Tapi itu semua secondary kepada molekul redox, reductant, oksiden, yang sebenarnya kita sendiri produce dalam sel kita.
Tapi kita terpaksa top up, add on molekul redox ni, reductant oksidan dalam suplemen ni, kita terpaksa add on sebab fungsi sel kita, khususnya organel mitokondria yang menjalankan fungsi aktiviti metabolik sel yang menghasilkan molekul redox tadi, reductant oksidan, sebagai molekul isyarat, molekul yang mengawal komunikasi sel tadilah untuk menggerakkan fungsi-fungsi sel dalam keadaan normal fisiologi ataupun dalam keadaan kita stres. Jadi dalam keadaan normal fisiologi dipanggil homeostasis, seimbang. Dalam keadaan kita stres yang ringan lah, yang mild lah, so dipanggil hormesis, untuk tubuh kita jadi lebih resistant, lebih tolerate dengan tekanan-tekanan luar. Tekanan-tekanan luar contohnya serangan mikropatogen, kan, virus, bakteria. Dan juga bila keadaan panas, kan, bila keadaan panas kita ada mekanisme untuk menurunkan suhu badan. Kan? So digerakkan sistem tubuh untuk menyejukkan dengan menghasilkan peluh, kan, menghasilkan peluh. Tapi kena cukup minum air lah, kan. Kalau minum air kurang, kan, kita memang tabiat kurang minum air macam mana. Sebab tu badan setengah orang boleh jadi heat stroke, lebih mudah kena heat stroke sebab mungkin kurang minum air dan tidak terhidrat sel tubuh dia, kan. Dan kurangnya molekul isyarat redox dalam tubuh dia disebabkan oleh fungsi sel mitokondria yang lemah, kan. Jadi sebab tu kita perlukan add on, tambahan molekul reductant oksidan redox dari luar botol biru ni lah, insyaAllah, kan. Begitu untuk kita menggerakkan balik, supaya kita nak minum, supaya kita nak tidur bila tidur, kan. Bukan masa bila malam, kan, kita tak mengantuk, jaga je, kan. Lepas tu pagi besok bangun dah tak larat, kan, tak tidur. Jadi molekul redox, reductant oksidan ni akan mengoptimalkan ataupun set balik kita punya circadian rhythm, ritma circadian. Maksudnya jam tubuh kita. Bila kita sampai pagi, bangun pagi, kita akan rasa fresh, kan, fresh, segar, aktif. Hormon-hormon yang meningkatkan produktiviti tubuh, hormon stres macam kortisol, kan, akan meningkat. So kita aktif, siap, kan. Sampai petang malam, hormon-hormon kortisol akan menurun, hormon stres akan turun, kan. So kita akan mengantuk, tidur dengan lena, dapat deep sleep. Ini semua digerakkan oleh molekul redox dalam badan kita. So kalau badan kita tak cukup, tu yang kita kena top up molekul redox dalam botol biru ni. So suatu ramai yang bila minum air redox ni, dia rasa, kesan positif yang selalu kami terima lah daripada orang-orang yang minum air ni, air redox ni, redox Asia. Dia kata, wow, tidur lena, senang, ngantuk tak tahan, tidur waktu malam, sampai masa dia waktu malam lah, kan. Tapi kalau orang yang dah memang exhausted, terlampau overuse dia punya physical ataupun mental, mungkin siang pun dia dah mengantuk. So dia macam nak bagi tubuh rehat dulu. Kau dah berlebih sangat kerja ni, kan. So isyarat redox telah menggerakkan, switch on untuk badan berehat. Itu ada setengah orang begitu. Tapi itu orang yang terlampau teruk lah bekerja, kan. Begitu. Ataupun bila stress level terlampau tinggi ataupun mengalami
insomnia, tak tidur malam, atau tidur pun jaga-jaga, ataupun orang mengalami dengkur, mana tidur dia memang tak pernah sampai deep sleep, gelombang yang deep punya supaya tidur lena kan. Itu mungkin lepas minum redox dia rasa mengantuk, terus terlena sekejap, macam tu. Alright. So rata-rata orang akan bagi tahu kesan positif bila minum air redox ni, tidur best. Lama dah tak dapat tidur lena, ataupun ada orang insomnia tak dapat tidur malam, InsyaAllah dengan kita add on molekul reductant oksidan dapat mengembalikan tidur kita yang lena balik. Masya Allah. Macam tidur waktu kita zaman kanak-kanak dulu kan. Masya Allah. Itu maksudnya molekul redox trigger komunikasi sel. Itu maksud dia. So, sebelum ni terlampau ni kan, jadi kita nak bagi kefahaman yang mudah kan. Gitu juga itu dari segi ritma circadian. Circadian rhythm, dia panggil circadian rhythm, jam tubuh. Kan ada setengah orang dia tak minum air, kosong. Dia minum air manis. Ada setengah orang minum dia kurang. Kencing kurang, minum kurang, kencing kurang, peluh pun tak keluar. Panas pun tak keluar peluh. Pergi bergerak pun tak berpeluh. Tu ada masalah tubuh dia. Masalah homeostasis dalam tubuh dia. Masalah kefungsian sel dia. Kan? So lama-lama boleh mengganggu fungsi-fungsi organ di dalam tubuh kita. Buah pinggang, hati kan? Jantung juga kan, bila badan kita tidak mendapat keseimbangan cecair dan elektrolit antara kompartmen dalam sel, luar sel dan antara sel. Kan? So bila kita top up redox, dia akan on. Rasa nak minum. Lepas tu kencing pun banyak dan senang berpeluh. Itu fungsi molekul redox. Ada setengah orang dia akan rasa lapar. Inilah antara simptom-simptom ataupun tindak balas tubuh yang menunjukkan berlakunya proses homeostasis. Proses untuk mengembalikan, tadi kita katakan mengembalikan fungsi sel yang optimum dan seimbang. Ini antara tanda gejala-gejala reaksi proses keseimbangan sedang berlaku. Ada setengah orang dia rasa lepas minum air redox ni, dia rasa lapar. Dia rasa lapar je. Dia takut gemuk pula lah. Tak. Itu menunjukkan mungkin badan dia tidak mendapat cukup nutrien tertentu. Khususnya mikronutrien. Nasi makan kan, tapi nak makan. So dia kena makan makanan yang kaya dengan mikronutrien, vitamin B kompleks khususnya untuk metabolic cell, menghasilkan redox juga kan. So makanlah makanan whole foods kan. Makan whole grains, tepung-tepung yang ada mikronutrien yang alami, bukan mikronutrien yang tambahan, added mikronutrien, added mineral, added vitamin yang sintetik. Itu tak berapa manfaat. Kurang sangat manfaatnya banding dengan mikronutrien yang terdapat secara alami yang Allah SWT dah jadikan bersama dalam makanan tersebut. Okay, faham Alright, untuk cerita pasal makan whole foods ni, sila rujuk kepada video-video yang lepas. So dah ada video hampir 300 video. Saya dah cerita lah, kita dah cerita lah, banyak bincang pasal makanan, pemakanan, konsep prinsip pemakanan whole foods, alami, seimbang, bebas bahan kimia aditif, bebas residu racun pertanian. Okay, alright. So kita kena makan makanan yang seimbang, yang mengandungi zat-zat makronutrien bersama mikronutrien, yang memang dah ada, dan pelbagaikan makanan kita. Jangan asyik makanan yang sama je kan, lauk yang sama je. Dan juga makan serat, buah-buahan, sayuran. Serat tu maksudnya dalam buah-buahan dan sayuran yang segar, kalau boleh yang kurang yang kurang bahan kimia lah, yang tempatan punya kan.
Kalau beli yang organik lagi bagus, yang tanam sendiri kan. Dan juga serat yang terdapat dalam bijirin whole grains. Faham itu Dan juga makanan kekacang, macam kacang kuda kan. Kacang yang sihat salah kacang yang sihat, kacang kuda kan. Peanuts, peanut kaya dengan vitamin B complex, khususnya B3 niacin untuk membentuk molekul NADH, NADPH untuk proses metabolik sel kita juga. So molecular redox akan bagi isyarat pada tubuh kita. Itulah isyarat, itulah dia komunikasi sel tubuh kita supaya kita ambil makanan berzat, yang alami. Itu tujuan dia. Bukan maksudnya kita makan redox, kita rasa lapar, lepas tu jadi gemuk. Tak, bukan macam tu. Kita kena kaji balik, study balik apa makanan amalan diet kita yang tak sihat tadi, yang kurang berzat, makanan banyak proses, refine kan. Begitu Wan Azan kan. Tak apa sekejap lagi insyaAllah. Kemudian ada setengah orang bila minum redox, dia add on molekul redox dalam badan dia, dia rasa kenyang je pula. Sudah. Ini satu keadaan menunjukkan ada sesuatu masalah dalam badan dia. Khususnya bagi orang yang ada masalah sistem penghadaman lah. Sistem penghadaman. So ada macam-macam keadaan individu, penyakit-penyakit, masalah gangguan sistem, gangguan tisu, ketidakseimbangan sel tisu dan disebabkan oleh pemakanan ataupun lifestyle kan. Begitu. Stres sangat stres yang tak terkawal kan. Kurang tidur tak lena kan. Begitu So ini tujuan molekul redox. Dia bukan ubat. Dia hanya menggerakkan, memberi isyarat pada sel seluruh tubuh kita untuk berfungsi secara normal dan optimal dan seimbang, homeostasis. Itu fungsi dia kan. Dan orang yang kencing, tak kencing jarang, buang air besar susah, dapat dia dapat melawaskan pembuang air besar dan air kecil. Tapi ada setengah orang jadi sembelit. Itu sebab dia kurang makan makanan serat, kurang makan buah dan sayur. So toksin banyak berkumpul dalam usus kecil. Itu kena makanlah, makan buah-buahan dan sayuran banyak. Jadi begitu reaksi-reaksi ni. Bukan maksudnya reaksi yang berlaku ni disebabkan oleh kesan buruk yang diambil selepas minum air redox. Because ni air je, air dengan garam sedikit pada 0.1 atau 0.15%. Dan air garam yang telah di restructure untuk menghasilkan molekul redox, reductant dan oksidan. Begitu. Dan ini apply juga kepada penyakit-penyakit. Walaupun dia bukan ubat, bukan untuk merawat penyakit, tetapi dia boleh membantu. Dah dia beri isyarat kepada sel untuk optimalkan fungsi sel kan, melindungi sel daripada radikal bebas, oxidative stress daripada luar, memperbagi sel rosak, menjana sel-sel baru kan, mengembalikan fungsi sel yang optimal dan homeostasis. So automatik penyakit tu akan reverse secara sendiri saja. Kan. Tapi ambil masa lah. Kalau penyakit-penyakit kronik dia ambil masa lah kan. Tak ada minum sebotol dia boleh terus baik kan. Kalau penyakit kronik, penyakit teruk lah dia bukan rawat penyakit kronik bukan untuk merawat penyakit kronik, tapi dia membantu, enhance, meningkatkan, mengoptimalkan fungsi sel untuk reverse keradangan kronik, untuk mencapai homeostasis, keseimbangan sel, tisu dan organ seluruh tubuh kita. Begitu. Jadi itu maksud molekul redox dalam botol biru ni
meningkatkan komunikasi sel dalam tubuh kita yang berjumlah trilion tu. Itu maksud dia. Reductant oksidan yang melakukan perpindahan elektron dalam sel kita tu. Itulah dia komunikasi sel. Switch on. Switch on fungsi sel yang hidup. Itu fungsi sel yang hidup. Maksudnya dia menghidupkan sel. Kan yang mungkin sel kita dah fungsi dia tinggal energy level ataupun dia punya fungsi dia 50%, 10%, 20%, kita dapat up balik. Kan kalau sel dah mati tak boleh hidup balik lah. Kan kena ganti sel baru lah. Kan itu redox. Fungsi redox dalam botol biru ni. Begitu, Masya Allah. Allahu Akbar. So baru kita dapat memahami fungsi molekul redox ni. Masya Allah. Jadi apa-apa saja reaksi yang berlaku, healing crisis, dikatakan healing crisis, kita kena adjustkan dos sesuai dengan keadaan kita, dengan penyakit kita lah. Ada orang minum 10 ml dulu, lepas tu slowly tingkat 20 lepas seminggu atau lepas sebulan. Masing-masing tengok keadaan. Begitu. Alright, insyaAllah. Jadi semoga kita dapat ambil manfaat daripada sesi ni untuk memahami dengan lebih mudah. Kita boleh melihatlah apa benda air botol biru ni, air kosong je. Lepas tu rasa macam rasa air klorin kan. Sebab dia ada molekul redox hypochlorite yang ada dalam sel kita juga. Mitokondria menghasilkan air garam. So itulah fungsi molekul redox, reductant oksidan yang switch on, switch off kan fungsi-fungsi sel. Dia sebenarnya ada lagi kalau nak cerita dalam dari segi gene expression, epigenetik, dia boleh aktifkan fungsi epigenetik sel. So banyak pathway genetik dia dapat on kan. Ini semua daripada pengambilan molekul reductant oksidan dalam botol biru, insya-Allah. Alhamdulillah, setakat ni di pasaran baru ada satu produk yang ada suplemen air redox ni lah. Yang ada air redox yang distabilkan sebab dia sangat reaktif, tak stabil kan. Sebab dia suka nak pindah elektron, nak bagi atau ambil elektron pada molekul lain. Itu maksud dia komunikasi sel. Masya Allah. Alhamdulillah. Dan selepas dia pindahkan elektron, dia akan jadi dia akan bertukar molekul redox ni, reductant oksidan. Lepas dia dah pindahkan elektron, dia bertukar jadi air ataupun molekul air ataupun garam. Garam itu larut dalam sel ataupun dalam darah kita lah kan. Begitu. So tidak ada yang memudaratkan, insya-Allah. Begitu. So dia sekali je fungsi dia. So sebab tu kita kena minum lama kan, minum 2 kali sehari kan, sekali atau 2 kali sehari. Ikutlah masing-masing punya badan kan, penyakit masing-masing. Kalau boleh minum 3 kali sehari kan. Disyorkan 240 ml 240 ml. Maksudnya 2 cup pagi, 2 cup malam. 1 cup ada 60 ml kan. 240. Itu penyakit kronik kan. Kalau kita tak ada healing crisis yang teruk, boleh terus ambil 240. Kalau ada healing crisis yang teruk, mulakan dengan 10 ml dulu dan slowly tingkat. Ada orang minum 120 ml sehari, 1 cup pagi, 1 cup malam. Begitu 2 kali, 3 kali sehari pun boleh. Atau kecilkan dos. Kalau kita minum 120 ml sehari, kita buat 40, 40, 40. Pagi, tengah hari, malam. Pagi, petang, malam. So kita dapat aktifkan, switch on sel-sel seluruh tubuh kita 3 kali sehari. Sebab dia, bila kita masuk dalam sel kan, dia aktifkan sel, dia switch on sel masa tu. Masa tu lah kan. Dan kita kena beri makanan yang berzat lah, yang sihat, yang bebas bahan kimia, yang kan. So dia akan trigger fungsi sel. Takkan kita asyik nak minum air redox je. Sebab redox ni sangat reaktif. Dia sekali dah
memindahkan elektron, memberi atau menerima elektron, dia terus tak aktif dah. Dia bukan sepanjang aktif dia, tak boleh juga. Tak boleh aktif sepanjang. Sebab tu benda ni dia tidak memudaratkan. Dia tidak memudaratkan. Lepas dia memindahkan elektron, kan, dia bertukar pada molekul yang tak aktif macam air dan garam balik. Jadi jangan takut. Molekul redox ni ada oksigen, reductant. Macam radikal bebas ke? Tak, bukan macam tu. Begitu. So nak memahamkan. Masya Allah. Jadi tubuh kita ni subhanallah, Masya Allah. Hebat Allah SWT ciptakan. Dia ada cycle dia. Dia ada pasangan positif, negatif, oksidan, antioksidan, oksidan. Kita duk ingat kena makan antioksidan je untuk membersihkan darah panjang. Jadi kalau bersihkan darah tak ada oksidan, so badan kita tak boleh berfungsi tau. Seolah tak berfungsi. Tak ada spark plug untuk menghidupkan sel, nak menggerakkan sel tu, kan, mesti ada elektron, pergerakan elektron macam elektrik. Macam tu. Pergerakan elektron memang ada dan dia ada cycle. Cycle yang membersih pun ada, detox, dipanggil cellular detox fasa 2. Itu semua dalam cycle. Dia kena cycle. Dia tak dormant, dia tak apa orang kata static. Dia dynamic. Gitu, dynamic. The cascade of biochemical reaction. Cascade. Macam-macam molekul yang terlibat. Oksidan, antioksidan. Mula dengan oksidan. Oksidan tu yang menggerakkan fungsi. Nak menggerak tu oksidan. Oksidan dan reductant lah. Dua-dua oleh. Okey. Begitu. Nak memahamkan dia. Begitu. Masya Allah. Semoga manfaat insya-Allah. Dan kita tutup sesi ini dengan Fatihah dan selawat. A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin al-Fatihil khatim lima sabaq. Nasil haqqi bil haqq. Siratal mustaqim wa 'ala alihi haqqa qadrihi. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.